Mengenai tarikh PRU15 ini, Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim belum berpendapat. Penjadualan semula bajet 2023 daripada tarikh asal menunjukkan pilihan raya umum sudah semakin hampir. Dan Pakatan Harapan menjangkakan ia bakal berlaku pada hujung Oktober atau awal November. Kemungkinan itu ada, lepas dia cepatkan. Cuma saya telah beritahu bahawa seorang Perdana Menteri tidak boleh menetapkan tarikh pilihan raya atas dasar ugutan satu pihak kecil dan kepentingan mereka untuk menutup kes mahkamah dan sebagainya yang telah saya jelaskan. Tapi kita dalam keadilan, bermakna kita tahu jentera pilihan raya semua telah dikerahkan dan dalam PH pun kita telah mulakan rundingan dan banyak kejayaan dari segi pembagian kerusi dan strategi bersama.